بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para penuntut ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 17 hari bulan 10 24 bersama dengan 14 Rabiul Thani 46 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah surah yang kelima. Kita sudah sampai ke penghujung juzuk yang keenam. Penghujung juzuk yang keenam. Ayat yang kita akan baca ayat 78 79 sampai ke ayat 81 insya-Allah. Di mana ayat ini Allah Taala cerita kepada kita Bani Israel dilaknat oleh Allah. Siapa yang melaknat nabi-nabi mereka? Sebab apa dilaknat? Kerana mereka tidak mencegah kemungkaran dan mereka sendiri terjebak dengan kemungkaran, melakukan benda mungkar. Ramai di kalangan mereka suka berkompromi dengan orang-orang kafir di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghancurkan Islam di Madinah. Maka itulah Allah kata kalau betul mereka beriman dia tak akan buat perangai buruk itu. Ha, jadi oleh kerana mereka ni beriman main-main je maka banyak keburukan perangai-perangai kerana-kerana yang jahat yang telah dimainkan oleh ahli kitab wal iazubillah kita minta berlindung Allah daripada bermain-main dengan hukum Allah. Jadi sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin, jangan belajar perangai buruk yang ditunjukkan oleh ahli kitab yang tersebut. Mari kita baca ayat dulu. Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan edisi Jawi muka surat 218, 218. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما انزل اليه ما اتخذوهم ما اولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون الله اكبر بني اسرائيل العناء Bani Israel dilaknat oleh Allah. <tuh> Lu'ina alladhina kafaru min Bani Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Orang-orang kafir Yahudi dari Bani Israel telah dilaknat dalam kitab-kitab Zabur dan Injil. Melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa bin Maryam. Kenapa? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Yang menyebab yang demikian itu disebabkan mereka menderhaka dan selalu menceroboh terhadap larangan dan juga arahan Allah Azza wa Jalla. Ini perbuatan buruk yang berlaku pada zaman itu. Munasabatul ayah. Munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya Lama zakarallahu ta'ala fil ayat Sabiqah Dalam ayatnya lepas Allah ta'ala nyatakan Qaddalu min qablu Mereka telah sesat sebelum datang Nabi lagi Sallallahu alaihi wasallam mereka dah sesat Dallala ala zalika Bila'nihim min anbiya'ihim Nyata mereka sesat Allah ta'ala bawa di sini Bukti Nabi mereka Melaknat mereka Ha, nah. Buktinya Nabi mereka sendiri laknak mereka Kita kata itu bukti besar Baik, balik kepada tafsir Lu'ina alladhina kafaru Lu'ina bimakna turida Puak-puak kafir Bani Israel telah dihalau Dijauhkan Dari rahmat Allah, itu mana laknak Kalau laknak itu mana Tuhan laknak, mana Allah Jauhkan daripada rahmatnya, na'uzubillah Qad tarada kufar bani Israel Allah Ta'ala dah halau mereka dari rahmatnya Wa abda wa abad adahum Ab'adahum an rahmatihi bidawati nabihi Allah Ta'ala jauhkan mereka dari rahmat Allah Dengan dakwah, dengan doa Dengan seruan daripada nabinya Daud dan Isa Alihimussalatu wassalam Timbul soalan Kenapa sebut Nabi Daud dengan Isa? Kenapa tak sebut dilaknat oleh Nabi Musa sekali? Dilaknat oleh Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah ini ini soalan menarik. Kenapa tak sebut dua orang ni? Dua nabi ni sedangkan empat-empat empat nabi ni terlibat. Nabi Musa mereka derhaka ke Musa macam-macam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka tolak reject nabi kita. Ah ha, tapi Allah Taala sebut dua aja. Nabi Isa, Nabi Daud dengan Nabi Isa lima dah tunggu kita kehurai hurai nyatakan di akhir nanti insya Allah. Tapi menarik untuk dipikirkan dah. Oh, kenapa Nabi Daud dengan Nabi Isa ya? Nabi Musa mana? Ismar Kenapa bima asau wa kanu yatadun. Kenapa dilaknat? Leis, kenapa dilaknat? Inna zadikal lakna Kenapa mereka dilaknat? Sebabnya kerana mereka derhaka kepada Allah Azza wa Jalla Derhaka kepada Allah Hak Tuhan suruh dia tak buat <tuh> Larangan Allah Ta'ala yang dilanggar Wa li'ibadihi Dan kezaliman yang mereka buat terhadap hamba-hamba Allah Ta'ala Dia ngenak sama dia Allahu Akbar. Ini bahayanya Bani Israel. Maknanya dia sendiri itu derhaka pada Allah Ta'ala. Tak dengar kata buat dia. Kerah kepala geng-geng ni. Kerah dia pada tak dengar kata kerah kepala. Apa lagi perangai dia? Tengok ayat 79 kanu la yatana'aw nam munkaran fa'aluh labisama kanu yafalud mereka sentiasa tidak berlarang-larangan larangan sama sendiri dia tengok orang, -orang benda buat mungkar mula-mula nasihat esok tegur lusa I join sekali nah, Itu perangai buruk Ulama-ulama Yahudi Mereka sentiasa tidak berlarang-larangan Sama sendiri dari perbuatan mungkar Derhaka dan ceroboh Yang mereka lakukan Demi sesungguhnya Amatlah buruk apa yang telah mereka lakukan ha, nah, Ini buruk benar lah perbuatan dia ni Jadi dia tak larang Tak larang dalam kitab tafsir sejarah termasuk dalam kitab hadis tapi hadis ni sanad dia lemah baif. Dari dari Ibnu Mas'ud diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud ruwiya diriwayatkan bahawa lama waq'at banu Israel fil ma'asi apabila Bani Israel terjebak dengan maksiat nahathum ulama'uhum Ulama dia mari tegur. Eh. Hey, jangan buat. Tak baik ni. Tak elok ni. Tak molek ni. Falam yang tahu. Hmm, mereka tak hirau. Fajalasuhum fi majalisihim. Pendeta-pendeta dia pun jemu dah nak nasihat. Akhir kali dia pun duduk situ juga. Ha. Kata orang cabuk piah juga. Tak guru pun. Uh, sepatut dia yang larang mungkar tapi dia pergi cabut piyah pasal apa duduk sekali dengan tempat maksiat naudzubillah hadis ni rawahu ahmad sanad dia dhaif sama juga ada hadis lain juga sama cerita riwayat ibu daud dengan tirmizi wa ibnu majah daripada ibnu mas'ud juga diriwayatkan nabi kita bersabda in awwala madakhalan naqs ala bani israil maknanya bermulanya Uh, masalah kepada Bani Israel ini bila dia tengok orang buat maksiat hari pertama dia nasihat ya hadza ittaqillah hey takutlah kepada Allah jangan buat benda ni tak elok hmm. esok dia jumpa kawan tu buat lagi nasihat lagi hmm kemudian lama-lama Orang yang tak hirau juga, eh dia pula duduk di situ. Ha, Sama lah cerita ni kita yang tadi. Tadi riwayat Ahmad ni, riwayat Abu Daud, yang lain-lain. Maka Allah Ta'ala campurkan ke atas hati mereka, berbalah sama-sama sendiri. Lu'inal ladhina kafiru min bani Israel ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam zalika bima asawakan ni tadu, kanu la yatanahaw fa'alu. Ini, ini bahayanya, ha. orang yang tengok benda mungkar tak larang. Itu cerita tentang Bani Israel Ada hadis yang lain Hadis Huzaifah, hadis ini Hasan. Elok dia punya sanak Kita nak orang panggil Nak kembarkan dengan hadis yang lemah tu Wa akhrajat tirmizi An Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu Anna nabiya sallallahu alaihi wa sallam Kala wal Demi jiwa aku di tangannya La ta'murunna bil ma'ruf Hendaklah kamu bergerak, bertugas Suruh orang buat baik Wa la tanhawunna anil mungkar Dan kamu tinggalkan, larang benda mungkar Suruh benda baik, larang benda mungkar Kalau tak bertugas, apa jadi? Aula yusikannallahu an ya alaikum azaban minhu ataupun Allah Taala campak ke atas kamu azab summa kamu ni kamu berdoa ya rabbi ya rabbi fala yastajib lakum maka tidak diperkenankan bagi kamu artinya sesiapa yang meninggalkan amal makruf nahi mungkar nanti bila berlaku bencana Allah Taala tidak perkenankan doa mereka hadal hadis uh, rawahu at-tirmizi bisanadin hasan sanad dia baik jadi nah, yang pentingnya dalam kitab tafsir menceritakan kalau tafsir tak cerita pun uh, Quran dah cerita kepada kita kanu la yatanahaw na amkan infa'al. Sifat buruk mereka dia tengok benda buruk larang sekejap pause mentah join sekali. Nah, ini masalah kita. Mula-mula larang. Lepas tu diam akhir kali join. Ha, ini takut jadi ayat ini para jemaah sekalian ayat ini memperingatkan kita jangan berani-berani orang yang ada ilmu bercakap benarlah mana yang Allah suruh mana yang Allah larang mana yang Nabi suruh sallallahu alaihi wasallam mana yang Nabi larang kempen masyarakat dengan amalan-amalan yang sahih yang waris dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan duk kempen benda hok tak ada ai eh, Nabi. Lepas tu duk tegak benar bahasa. Hai tak apa ulama kata harus, ulama kata harus. Kita minta tunjuklah mana dalil. Ah dia kata kita tidak bermain dengan dalil. Siapa dia suruh main dalilnya? Kita bukan suruh bermain dengan dalil, kita suruh bawa dalil. Ibadat ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibadat seperti ini, bacaan seperti ini dari sahabat mana? Tak ada. Bila tak ada, ah, orang yang minta dalil dituduh macam-macam. Dihina dan dikata macam macamlah penghinaan, tuduhan-tuduhan yang dilemparkan semata-mata kerana nak menegakkan kata orang tegak benar bahasa tak jumpa cari dalil maka hentam kutukan perbincangan ilmiah telah bertukar kepada kejian dan matian wal billah jadi jujurlah kita dengan ilmu yang ada jangan kena nak curuk, nak cari tempat nak cari kedudukan kita sanggup membelakangi ilmu yang ada pada kita Na'udzubillah Baik, kita pergi kepada ayat 80. Taraka thiran minhum alladhina kafaru. Engkau melihat ramai dari mereka menjadikan orang-orang kafir musyrik teman rapat mereka. Ha. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سقط الله عليهم Demi sesungguhnya amatlah buruknya apa yang mereka sediakan bagi diri mereka pada hari akhirat kelak buruk benar perangan ni yaitu kemurkaan Allah menimpa mereka dan mereka pula tetap kekal dalam azab neraka wal iazubillah kekal di rengeka macam gimana? ini dipanggil perbuatan yang cukup bahaya buruk dia punya akibatnya bagi orang yang tidak beriman dan mereka ke dalam raka wal iyas tengok tafsir dalam tafsir kata taraka siram minhum mu tengok ramai di kalangan mereka ayat ini tanda ni pelajar Ayat ini Allah Ta'ala sebut Ahwal al-Mu'asirin Orang-orang Yahudi Yang hidup di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Anda dah cerita kepada tuan-tuan Dalam buku ini ada Beberapa kumpulan Yahudi di Madinah Nama dia Bani Qainuqa Bani Nadir Dan Bani Quraizah Tiga Bani ini Tiga Bani Yahudi ini buat perjanjian damai dengan Nabi SAW. Tapi mereka belot. Senyak-senyak pergi -senyak, -senyak dengan kapi. Untuk menjatuhkan Islam. Ini bahaya. Sebab itulah Allah kata, Tara kathiran minhum. Ay tara ya Muhammad sallallahu Kathiran minal Yahud. Ramai di kalangan orang Yahudi. Ya tawallawnal musyrikin min ahli Makkah. Dia duduk bergabung dengan kapi Mekah wa yuhalifunahum buat perjanjian ikat setia dan mereka juga selalu pergi ke Mekah menghasut orang Mekah supaya serang Madinah ha, sebagaimana ketua Yahudi Madinah nama dia Ka'ab tulis Ka'ab bin Al-Ashraf Ka'ab bin Ashraf ni jahat dia pergi ke Mekah pergi duduk kempen orang Mekah supaya serang Madinah. Dia ni sastrawan, penyair. Bila tengok orang Islam, dia perli, dia mengat, dia orang panggil istihza, mai-mai. Orang kata-kata nganyi, tengok wanita muslimah pakai tudung, oh dia perli. Jahat lah. Dalam buku ni ada cerita, Kak Abid Ashraf, masih terdapat lagi dia punya kota, kubu dia, ada di Madinah. Ini ini kejahatan yang yang dibuat oleh puak, -puak Yahudi. Maka Allah SWT nyatakan kepada kita Tara kasira minhum mu tengok puak dia tu puak puak mana puak Yahudi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam muasirin nabi untuk supaya kita nampak jelas permainan dahsyat buruknya perangai Yahudi buat perjanjian dengan Nabi ditipu Nabi Allahu Akbar ha? MasyaAllah hmm, Masya Allah tabarak. Munasabah ayat ini kita terlepas ini. Munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya kalau lah Yahudi zaman dulu Yahudi tu nenek dia dulu kanu la yatanau fa'al dia tak larang beramukah muka dia pula pergi buat wa akhbar anhum kanu al almunkarat mereka ikrar menerima benda mungkar maka datang ayat ini menceritakan kepada kita kemungkaran yang dibuat oleh Yahudi zaman Nabi apa dia bergabung dengan kafir Quraisy dengan segala kafir untuk lawan Islam sedangkan mereka sudah ada perjanjian damai atau masalah dia dia janji dengan Nabi molek-molek janji dengan nabi ikat setia dengan nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun berjanji tapi tidak ditunaikan kata orang sepatutnya janji di, di, di apa ni ditepati budak-budak internet kata janji sudah dicapati ha ha capati capati ni enggak pakai koyok gitulah kerak cicah dalam gulai dah tak ada apa-apa itulah bahayanya orang-orang yang tidak tidak lekat ikrar tidak lekat janji jadi kata di para ulama manusia yang tak lekat janji ini spesies Yahudi kalau spesifik dalam dalam masyarakat Islam dia panggil uh, spesies uh, munafiqin naudzubillah orang yang berjanji tak lekat ni dia panggil spesies munafiqin itu yang kita bimbang yang kita takut pada jemaah sekalian Allahu Akbar. Tengok tafsir lagi. Tara katsiran minhum yatawalluna alladhina kafaru. Mu tengok puak dia duduk berwalak kan walak tu maknanya ikat setia dengan puak-puak kafir. Puak-puak musyrikin, puak-puak musyrikin, puak-puak kafir ni dia gabung dengan Yahudi. Padahal Yahudi ada kita musyriki tak ada kita dia ada kepala kepala otak anak kata apa maka Allah Taala sebut tentang kejahatan mereka labi sama qaddamat lahum anfusuhum labi sama demi sungguhnya amatlah buruknya apa yang mereka sediakan bagi diri mereka pada hari akhirat kesa ai wallahi bisal syai alladhi qaddamathu lahum anfusuhum Inilah buruknya persiapan mereka untuk mati. Untuk ke akhirat. Apa dia persiapan dia? Mualatil kafirin wal musyrikin. Duduk berwalakkan orang kafir, kafir dan orang musyrikin. Apa mereka dapat? Asakhitallahu alaihim. Allah Taala murka kat atas mereka daripada sekarang sampai ke hari kiamat. Wa fil azabihum khalidun Dan mereka teka dalam azab Di akhirat esok wal iyazubillah Azab abadi Di antara contoh lagi Tadi kita sebut dah contoh Ini tambah sikit contoh lagi Wa min ha'ulail yahud Di antara kejahatan kebejatan Yahudi ini Terserlah yang terakhirnya yang terselah dalam peperangan Ahzab. Dalam peperangan Ahzab fa innahum alladhina kafaru. Dia disokong sokong bergabung dengan tentera Ahzab untuk layu Madinah. Jadi Ahzab ni mari pada Mekah melalui uh, lorong Uhud dari bawah dipanggil. Yahudi dari atas belakang. Nah, itu Bani Bani Quraizah. Jadi tersepit, kepit kata orang. Orang Islam kepit di tengah tengah bandar Madinah. inilah kejahatan yang dia buat. Wa min hadza tawalla al-yahud wa an-nasara fi waqtina al-hadir. Zaman yang kita hari ini pun jangan percaya Yahudi dia bergabung dengan Kristian padahal dia tak setuju angin dua tu. Dia boleh bergabung dengan Kristian untuk nak lanyok orang Islam jadi kerana itulah kita umat Islam ni kena peka dengan suasana. Jangan mudah koyak dengan diayah-diayah yang dimainkan oleh orang. Dalam semua penyelewengan yang dibuat, jangan mudah percaya. Ini namanya masalah yang berlaku pada kita hari ini. Apa saja pun, ay, eh, ada pembela lah. Terang-terang kawan tu buat pegang-pegang, berpegang dengan ajaran yang tak betul. Dengan aurat yang telah diharamkan. Uh, apa ni macam-macam lah dia punya penyelewengan yang telah dibongkarkan tapi ada pembekap di kalangan orang Islam ni NGO-NGO ni duk backup juga siap nak saman lagi siap dengan buat video perli lagi kepada orang yang membongkar kita kata Allah hasbunallah wa ni'mal wakil kata belakang hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal wawla wa ni'mal nasir Allah Ta'ala lah bantu sahabat-sahabat kita yang membongkar keburukan kebejatan dan penyelewengan yang dibuat oleh kumpulan-kumpulan yang berselindung di sebalik nama Islam. Semoga-semoga Allah Taala bantu semua pihak daripada polisnya, daripada penyiasaknya, daripada pejabat agama dan semua orang-orang yang yang telah bekerja untuk membetulkan keadaan. Amin ya rabbal alamin. Baiklah kita pergi pada ayat yang terakhir dalam CD ini. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما انزل اليه ما اتخذوهم اولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون الله اكبر Dan jika sekiranya mereka beriman, benar-benar beriman kepada Allah dan kepada Nabi SAW dan kepada Al-Quran yang diturunkan kepadanya, nasaya mereka tidak menjadikan orang-orang musyrik itu sebagai teman rapat, akan tetapi malangnya, kebanyakan dari mereka adalah orang-orang fasik, orang yang jahat. Nak kata apa nasib dia lah. Munasabatul ayah. Munasabah ayah ini. Lama kana tawallihim kufar Apabila mereka berwalakkan kepada orang kafir Menunjukkan kepada kekufuran mereka Maka dalam ayat ini Allah Ta'ala tegak sekali lagi Memang kafir Walau kan minum Tuhan kata kalau dia beriman Dia tak walak kepada orang kafir Tapi dah dia kafir Kafir sungguh Salah masalah Dan Allah nyatakan kebanyakan mereka fasik jahat kebanyakan orang kafir pasti jahat dalam sudut akidahnya kalau dia baik dari sudut muamalah kita tak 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 petikai kan tapi dari sudut akidah jahat sebab akidah kufur na'am tengok tafsir walau kanu yu'minuna billah ai walau an al-yahud amanu haqqan billah kalau Yahudi benar-benar beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wabil Quranil Karim Al Azim nescaya mereka tak akan jadikan orang kafir sebagai wali sebagai teman dapat meninggalkan orang mukmin tidak Fa innal iman bizalik orang yang betul-betul beriman kepada Allah taala ha maka wajib mereka walak kepada Allah, walak kepada Rasul dan walak kepada orang mukmin. Azza itulah kita kata walak ni maknanya beri kepatuhan kepada orang mukmin. Mari budak internet dia mai pula walak um dia panggil. Walak um itulah. Ambil pada perkataan ni lah. Kalau duk baca internet walak um walak um itu ni lah. Walak um, ni maknanya. Kita ni walak um, maknanya patuh. Ikat setia kepada sama-sama Islam, tidak suka kepada orang kafir yang menentang Islam. Tapi tidak berlaku sedemikian. Sebab apa? Walakin kathiran minhum fasiqun. Walakin kathiran min ha'ulai al khuruj. Tetapi ramai di kalangan puak-puak Yahudi tadi keluar daripada iman. Yang menyebabkan mereka pergi bergabung dengan kafir. Untuk menentang Islam. Nah, ini ayat ini ayat berapa kafir. Ayat pada Yahudi. Cuma kita sebagai orang beriman. Kita mesti mengambil iktibar dan pengajaran. Nah, jangan pula pergi baca ayat Yahudi Ke atas kepala orang orang Islam. Jangan, itu satu kesilapan. Tetapi kita sebagai seorang Islam kena ambil iktibar dan pengajaran dari ayat Al-Quran yang kita baca Alhamdulillah Tamaklah tuan-tuan dan puan-puan InsyaAllah dalam sidi yang akan datang Kita akan sambung Latajidan asyadda nasi'adawatan Lazina amanul yahud kita tengok siapa ke orang yang kuat bermusuh dengan orang Islam. dan kita akan mengakhiri surah Al-Maidah. Eh maaf, juzuk yang ke-6. Kita akan mengakhiri juzuk yang ke-6 masuk juzuk yang ke-7. Biiznillah azza Jalla. Sekarang kita mencari lima faedah. Cari lima faedah daripada ayat yang mulia ha, tulis Al-Faidatul Ula. Faedah yang pertama Ayat yang 78 Lu'ina alladhina kafarun bani Israel Kanu la yatana karim fa'aluh Dia gabung dua ayat Mananya Maknanya ayat bani Israel dilaknak sebab apa? Sebab mereka derhaka dan mereka tidak larang kemungkaran Ulama Tadabur kata Ulama Tadabur kata apa? As-sukutu anil munkar diam tidak melarang benda mungkar ma'al qudrati sedangkan kita mampu untuk leingkar mujibun al-uqabah mujibun akan membawa kepada akibat yang buruk apa dia akibat yang buruk ada empat perkara kesan buruk daripada tidak melakukan tugas yang besar ini ha, tugas yang besar ini ada maknanya orang yang tahu diam tidak engkar, ada empat kesan buruk. Yang pertama. Anna mujarrada sukut fi'lu ma'asiyah. Diam, tidak tegur benda mungkar itu, dianggap buat maksiat sekali dengan orang itu. Wa illam yubashirha as-sakit. Kalau mu tak pergi buat pun, oleh kerana kamu diam, tidak tegur, maka kamu ada saham, ada share dalam maksiat yang berlaku. Na'uzubillah. Ha. Sebab apa? sebab orang yang tidak ingkar organi bermudah-mudah dengan maksiat. Tengok depan mata orang buat maksiat dia, alah. Peduli apa orang? No. Kita sebagai ahli ilmu agamawan kata orang wajib ingkar. Yang kedua. Sebab yang kedua bila tidak ingkar ahli maksiat makin berani mengangkat kepala. Makin berani angkat kepala. Kenapa buat, buat kenapa buat maksiat? Alah. Ustaz-ustaz diam belakang tu. Ustaz cari makan dia tu belakang tu. Ha. Nah. Baru ni ada beberapa isu yang dimakitkan oleh netizen, oleh masyarakat tentang kelonggaran yang dibuat oleh peraturan PBT ni. Bukan PBT Putra Jaya ni, PBT apa ni dia panggil penguasa tempatan. Ha. Uh. Dia panggil apa ni Bila tengok orang buat mungkar Dia letak enakman Denda 20 ribu ke berapa ribu Jadi orang boleh buat Tak apa, biar Biar, biar dia buat biar dia buat. Esok kita compound Esok habis dalam maksiat Kalau kata kompaun berapa ribu Penganjur dah siap Take it, masuk compound sekali Take it, dia masuk compound sekali Relax. Oh, joget malam ni tak ada. Esok rendah, beres. Teket ni masuk dah compound. Sepatutnya pihak berkuasa tempatan bila tengok ada benda mungkar. Ketika itu penguasa pergi turunkan penyanyi tu. Awak pakai yang tak senonoh patut turun. Berhenti majlis ni. Bawa orang takut. Jadi kita kena tunjuk ketegasan. Jangan tunggu esok baru nak nak, nak compound. Sekarang kena tutup turun daripada pentah ni kalau tidak kita tangkap baru betul tengok ni bila bila orang yang berkuasa ahlul haqqi sakit orang yang berkuasa tak ambil tindakan ulama-ulama diam orang yang buat maksiat makin berani no. macam sekarang kan? makin berani yang ketiga sebab yang ketiga annafi tarkil inkari munkar indirasul ilmi bila ulama pendakwah tidak ingkar benda mungkar, maka hilanglah ilmu tentang kemungkaran daripada masyarakat dan tersebarnya kejahilan. Sebab apa? Orang jahil duk ingat ke benda tu okey. Eh, kenapa awak buat? ustaz tak kata apa? Ha. Ustaz pun tengok live juga semalam. Dia tak tegur pun. Ah ha, sudah. Sebab itulah kata di ahli fikir Iza sakata alul haqi Iza sakata alul haqi Bila orang yang tahu dia Orang jahil ingat ke Apa yang dia buat itu betul nah, Ini bahaya Dia panggil bahayanya Normalisasi maksiat Jadi orang ingat betul dia ha, Tiga Yang keempat Anna sukut ala maksiatil asi Bila ulama-ulama diam Kepada maksiat yang dibuat oleh oleh ahli maksiat jadi ahli-ahli maksiat pula memperhiaskan diri dengan maksiat. Dia kata beres ya. Sebab orang ramai dia akan ikut orang, akan ikut orang. Eh. Baru ni benda tu berlaku tak ada orang engkar pun. Okey lah tu. Maknanya akan berlakunya maksiat tu makin tersebar sebab apa orang ingat benda tu dah jadi biasa. Nauzubillah. Ini empat perkara bahayanya sukutul alim diamnya orang alim Dianya pendakwa Dianya penguat puasa. bahayanya empat perkara wal billah baik kita tak pakai ceramah tajuk ni ini nak cerita tentang fawaid yang kedua kanu la yatanahawna munkarin fa'ru mereka tengok benda mungkar tak larang di sinilah para ulama katakan engkaril mungkar yang mengengkari benda mungkar dalam masyarakat menjadi kewajipan kepada para pendakwa. Engkar pendakwa. Kita kena engkar jangan tak engkar. Beritahu pada masyarakat. Nak larang dengan, dengan tangan tak mampu dengan mulut. Alhamdulillah kita ada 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 mimbar setiap minggu imam khatib senaraikan apa yang berlaku dalam masyarakat di kampung dia. Benda-benda mungkar dalam kampung sebut Tuan-tuan, hari ini saya nak beri nasihat, perbuatan sekian-sekian ini haram. Perbuatan sekian-sekian ini tidak baik. Anda ha, sebutlah. Kalau tak sebut, kita juga terpalit sama. Diam daripada kemungkaran. Maka lagi kata ulama dalam ayat ini, annatarkat tanahi al-mukassabun lil-la'nati orang yang meninggalkan meningkar mening, kemungkaran menjadi sebab kepada dia dilaknat oleh Allah azza wajalla sebab dia kena laknat kita tak nak kena laknat kita nak rahmat Allah taala tak mau laknat jadi ini dua perkara yang cukup berbahaya tiga masih lagi dalam faedah kedua poin yang ketiga isyarat ila anna tarikh bani Israel fil kufri wal maksiati wal laati ariqa Ayat ini Allah Ta'ala nyatakan bahawa sejarah Bani Israel kena laknak ni sejarah lama. Bukan baru kena laknak zaman Nabi. Zaman Nabi Daud laknak dah. Zaman Nabi Isa laknak dah. Zaman Nabi kita Muhammad lagi dia laknak. Na'udzubillah. Maknanya orang panggil sejarah buruk rekod hitam daripada perbuatan-perbuatan mungka dan maksiat seperti ini wal iazbillah faedah yang ketiga Ha ni. Tadi saya nak jawab soalan yang kita tanya di awal tadi. Kenapa dalam ayat ini Allah sebut ala lisan Daud wa Isa Maryam. Yahudi dilaknat melalui lidah Nabi Daud dengan Mat Isa. Kenapa tak sebut Musa dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sedangkan dalam Al-Quran Allah Taala sebut banyak ayat perkara-perkara yang berlaku pada zaman Nabi Musa alaihi kufurnya Bani Israel degenya Bani Israel kelah palanya Bani Israel dan dilaknat tapi dalam ayat ini kenapa tak sebut ha. demikian juga Allah Ta'ala sebut kejahatan Yahudi bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam macam-macam kerenah dia buat waktu nuzul Al-Quran mana kita sudah tahu dah dalam, kitab, dalam cerita Nabi Musa sudah dengar cerita Al-Quran juga sudah dengar fakhassat hadhihi al-ayah maka ayat ini Allah Taala sebut Daud dengan Isa alaih i'laman untuk menyatakan bi annahum bahwasanya yahudi ini lu'inu fil kutubil arbaah telah dilaknat dalam semua kitab yang empat Taurat Zabur Injil Quran semuanya dilaknat nauzubillah Wa anhum qad lu'inu ala lisani ghairi Musa wa Muhammad mereka juga telah dilaknat lain daripada Nabi Musa dengan Nabi kita Muhammad salawat nabi-nabi lain juga telah melaknat mereka jadi dengan ayat ini lengkap empat kitab laknat Bani Israel wal iaz billah ini perangai buruk jadi Bani Israel ini terbagi pada dua ada hak kafir ada yang beriman yang Allah Taala laknat di sini siapa yang kafir jadi hak kafir tu kena laknat, yang tak kapi, kenapa kena bawa nak laknat. Nah. Allahu akbar. Baik, yang keempat. Kanu la yatanahawna am munkarin fa'alu. Buruknya perangai bukan sakat tak larang. Engkau pergi join juga tu kenapa? ini masalah. Kata orang ustaz mula-mula pakai kopiah. Oh. Lama-lama cabut kopiah. Dia sendiri Eh hey. hey. Ustaz ada dekat pentas Astaghfirullahalazim Sebab itulah tuan-tuan Kita ni kalau pergi tempat maksiat lah Kita contoh kita pergi Kita tak tahu ada maksiat Masuk dalam majlis tengok ada benda mukar Keluar cepat Keruju Keluar daripada majlis Supaya orang tidak tularkan gambar kita Sekarang ni senang Ada ustaz penceramah ni dia pergi Majlis kahwin nah. Pergi majlis kahwin, tiba-tiba keluar penyanyi dengan pakai atau untuk auratnya Dia ada sengih itu. Orang ambil gambar. Bila dia nafi, dia kata dia lari. Pek netizen. ni gambar siapa? ni sengih itu depan penyanyi. Kena kita. Ini bahayanya. Maka bila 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 orang orang baik pergi diam dan dia perlu join sekala dalam ayat ini Allah Ta'ala nyatakan bahawa kemungkaran itu makin berluasa. Berluasa kemungkaran apabila orang yang tahu diam. Dan tidak engkar ketika itu juga. Spontan kena engkar. Macam ada kes. Budak-budak menasib depan depan, depan Tok Guru lah, depan kita contohnya. Perkataan itu nampak hulu. Larang. Eh, hey, uskut. Diam. Padamkan apa ni, rakaman ni. Ini bila rakam yang tersebar kita nak nafikan sukar. Nah, ini masalah lah kita. Sebab itulah kita duk bimbang sangat-sangat ni. Ana pesan berapa kali dah kepada pelajar-pelajar kita ni, kalau nak ambil gambar lah. Nak ambil gambar, ustaz nak ambil gambar, ambil gambar kita tak suka ambil gambar. Kalau dengan orang, -orang perempuan, kalau nak juga kena bawa suami duduk sebelah. Kena lelaki-lelaki. Ni dia nak ambil gambar, Tak. Ini semua boleh menimbulkan fitnah. fitnah normalisasi dia panggil. Jangan dia main. Kalau ustaz sendiri pula tu lu selfie. Orang perempuan belakang dia sengih lagi dahsyat. Ustaz selfie. Oh, selfie. Maka di sini Allah Taala sebut labi sama yafalun jahat benar apa yang mereka buat. Eh, kata orang tarkutanahi tak buat benda tak larang maksiat tu dikira buat maksiat. Nah, ini bahaya. Ha, li anna sukut alal munkar Karena diam pada benda mungkar macam kita redha dengan benda mungkar. Meninggalkan perkataan menegur benda mungkar bermakna kita juga macam setuju dengan benda mungkar itu sangat berbahaya. Nah, baiklah. Karena itu di akhir ayat Tuhan kata labi sama kanu yafalun. Buruk benar apa yang mereka buat. Maknanya bila kita tidak larang benda mungkar bermakna kita dalam keadaan buruk perangai. Nauzubillah. Yang kelima yang terakhir walau kanu yu'minuna billahi wan nabiy wa ma unzila ilaihim tattakhudhu min awliya kalau lah betul-betul puak kafir puak-puak ahli kitab ini betul-betul beriman mereka akan bergabung dengan orang Islam Islam sama Islam bergabung tapi kenapa pergi bergabung dengan kafir sebab nak kedudukan nak cukupkan bilangan nak dapat kuasa maka kita bergabung dengan orang kafir kita kata ini cukup berbahaya pada jemaah sekalian ha jadi ittikhazul kafirin alawliya bergabung dengan puak kafir untuk menjatuhkan orang Islam ini munafin lil iman billahi bercanggah dengan keimanan yang sebenar Tuhan kata walau kan kalau betul beriman mu tak buat mana kalau dia kalau betul-betul beriman tak buat tapi oleh kerana kamu dah buat maka beramana kamu jadi salah melakukan perbuatan yang keji. Walakin nakasir minhum fasiqun. Dalam ayat ini Allah Taala kata mereka kebanyakannya fasik. Ulama kata in annal fisqa yutlaku alal kufri. Fasik ada kala dalam Quran digunakan untuk kafir. Ha. Sebagaimana dalam surah As-Sajdah ayat 20, wa ammal ladzina fasaqu famawahumun nar. Orang yang fasik di sini bermakna orang yang kafir sebab dia mukabil mukmin walau anna kanu yuk, walau kanu yu'minu dalam ayat kata walakin nakasiram minhum fasiqun jadi kalau kata fasik saja tidak berdep berde, apa ni tidak tembung dengan mukmin dia tak jadi kafir dia kata fasik mana orang tu tak baik dosa besar tapi kalau bertembung dengan iman fasik mana kafir naudzubillah itu penggunaan lafaz fasik dalam al-Quran kita mohon pada Allah SWT dengan namanya yang maha indah dengan sifatnya yang maha tinggi supaya Allah Taala anugerahkan kepada kita sifat iman yang besar sifat takwa, sifat khasyah sifat wara sifat berani untuk menegur kemungkaran amin ya rabbal alamin ya Allah jangan jadikan kami termasuk di kalangan syaitan bisu tengok benda mungkar tidak tegur tengok benda maksiat tidak larang Tengok benda-benda yang keji tidak tidak menentang. Nasallallahu alaihi wa ala afiyah. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.